sekarang dia ada bagi ni manual untuk ini manual. Okay. Manual dia. Manual. Okay. Ingat dalam ni tak apa yang dia bagi. Dia buat pula steering dia, kotak dia. So ini item. DCS Technology. Okay. Kabel. Ini item dia. Okay, so kita lihat macam mana saya test item ni dengan sekali sampel video. Okay, thank you. Okay, cara dia saya nak ajar. Okay, cara dia you boleh download DJI Go ni. DJI Go ni download dekat App Store ataupun dekat Google Play. Boleh klik dekat ni untuk buka. So you cari Osmo Mobile 2. Kan saya dah cari, klik sini, you boleh cari Osmo Mobile 2. Okay, cara dia, you boleh klik dekat connect your device ni. Pastikan Bluetooth dah buka, you letak dulu. So you ambil DJI Mobile you. Okay, DJI Mobile ni tekan ni kat sini lama. Okay, biasa 5 saat. Okay, dia dah straight, dah open. Okay, sekarang dah open, you check. Sekarang dah on kan. You sekali lagi, okay, tengok, dah keluar. Okay, sekarang dah keluar, tapi jangan letak lagi. Sebabnya kita nak letak phone dekat gimbal dulu. Okay, tutup dulu gimbal ni. Okay, dia kosong tu, tak ada dip. Sekarang you letak, dah letak telefon dekat gimbal ni. So you boleh connect your phone, cari balik Bluetooth tadi, masih tak keluar kan. So cara dia, biasa dia akan automatic connect lah kalau you buka tu. Kalau tak ada, biasa dia akan keluar connect kat sini. Okay, you klik dia connect tu. Okay, sekarang saya buka. Okay. Okay, you tengok dia dah auto stable kan. So sekarang you boleh control. Okay, nampak. Okay, sekarang cara nak guna, you boleh klik je dekat kamera ni. Okay, sekarang dah masuk kat kamera ni. Okay, klik je. Okay, sekarang dah detect. Okay, tengok. Sekarang you dah boleh control dia punya device. Okay. Okay, you control. Simple je setup dia, download software tu je. Okay, ni untuk zoom. Okay, ni untuk zoom. Okay, ni ya, ni butang zoom. Yang ni, ni butang zoom. Yang ni nak move. Okay, yang ni nak snap picture. Okay, yang ni on off button. Okay. Okay, jom. Sekarang saya test guna mobile ni, DJI mobile ni. Okay, sekarang. Okay, boleh tengok. Okay, dia follow. Okay, it's good. Okay, test. Let's shot ni. Okay. Apa-apa pun, thank you sebab tengok video ni. Jangan lupa minggu depan saya akan up lagi satu video. Tiap-tiap hari Khamis, jam 8 malam. Boleh check. Okay.